Right gang, so hari ni saya nak share pula 3 akibat jika kita tidak menjaga fire alarm system dengan baik. Baik, yang pertama sekali adalah keselamatan residents ataupun orang ramai tidak dapat dijamin. As kita tahu, kebakaran ni memang kita tak boleh nak predict bila akan jadi, betul tak? So, yang itulah yang paling penting. Okey geng, yang kedua pula adalah jaminan ataupun insurans staff atau pekerja dekat sana pun tak dapat dijamin. And the last one is reputasi dekat kawasan tu mesti akan jatuh punya. Sebabnya orang akan tahu sistem keselamatan yang ada dekat kawasan tu tidak dijaga dengan baik. Sebab itulah wajib untuk kita servis fire alarm system kita ni sekurang-kurangnya 1 bulan sekali tau geng. Sebab kebakaran ni dia takkan tunggu kita ready ke tak.